Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Berita terkini daripada astroawani.com. Perkembangan terkini untuk kes mahkamah SRC 42 juta ringgit Malaysia Najib Razak kepada rayuan terakhirnya di Mahkamah Persekutuan. Berikut ialah berita yang dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. 15 Ogos 2022. Kes SRC International. Bukti baru Najib berlandaskan kabar angin dan satu cubaan melengahkan perbicaraan, kata Peguam Sita Mbarem. Cubaan pasukan pembelaan Datuk Seri Najib Tun Razak untuk memasukkan bukti yang baru berhubung kes SRC International hanyalah berlandaskan keterangan kabar angin atau dikenali sebagai hearsay. Mahkamah Persekutuan diberitahu pada hari ini cubaan pasukan pembelaan Datuk Seri Najib Razak untuk memasukkan bukti baru tersebut hanyalah berdasarkan keterangan iaitu kabar angin hise. Demikian telah diberitahu kepada Mahkamah Persekutuan pada hari ini. Timbalan Pendakwa Raya iaitu Datuk V Sin ketika memberi hujah balas berkata, mahkamah perlu menolak bukti baru berkenaan kerana afidavit tambahan bekas Perdana Menteri itu berpandukan keterangan daripada hanya pihak ketiga. Beliau berkata, cubaan pasukan pembelaan itu untuk menurut pandangan pasukan pendakwaan tidak lebih daripada sekadar cubaan untuk melengah-lengahkan perbicaraan sekali lagi. Sekiranya permohonan pembelaan berjaya, Sintam Barem berkata, mahkamah berada dalam kedudukan yang amat sukar untuk mengetahui sekiranya saksi tersebut yang terdiri daripada tiga pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan juga dua lagi pegawai bank akan bercakap perkara yang sama sekiranya dipanggil ke kandang saksi. Katanya, apa akan terjadi? sekiranya saksi itu bercakap perkara yang bercanggah dengan affidavit daripada Datuk Seri Najib Tun Razak. Sudah tentu kesemua ini akan menjadi sandiwara semata-mata katanya lagi. Permohonan meminda notis dan usul itu telah didengarkan di hadapan panel lima hakim yang telah dipengerusikan oleh Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat. Selain daripada itu, ia juga turut dibarisi oleh Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Tansri Abang Iskandar Abang Hashim dan tiga mahkamah persekutuan iaitu Datuk P. Nalini, Datuk Mary Lim Lim Tian Suan dan Datuk Muhammad Zabidin Muhammad Dia. Terdahulu pada hari ini pasukan pembelaan yang telah diketuai oleh Hisham Tepotek berkata hakim perbicaraan dalam kes tersebut iaitu Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali tidak mendedahkan bahawa beliau sebenarnya berada dalam membeng Group yang bertanggungjawab terhadap pembentukan SRC International Sendirian Berhad pada 2010. Hisham berkata kegagalan Muhammad Nazlan untuk mendedahkan perkara itu boleh mengakibatkan mana-mana pihak rasional akan menganggap beliau tidak boleh bersikap objektif dalam mengendalikan kes penyelewengan dana sebanyak 42 juta ringgit Malaysia milik SRC International itu. Selain itu, beliau berkata pasukan pendakwaan juga tidak menyediakan dokumen sewajarnya kepada pembelaan yang sebelum ini diketuai oleh Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah berhubung penglibatan Muhammad Nazlan dalam Mebeng. Untuk rekod, Muhammad Nazlan pernah menyandang jawatan sebagai penasihat am dan setiausaha kumpulan Maybank antara 2006 hingga 2015. Pada 28 Julai 2020, beliau telah menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun penjara dan juga denda sebanyak 210 juta ringgit Malaysia terhadap Najib Razak berhubung dengan penyelewengan dana tersebut. Bagaimanapun dalam hujah balasnya, Sintambaran berkata kedudukan Muhammad Nazlan dalam Mebeng bukanlah sesuatu yang rahsia, malah pernah juga dilaporkan dalam beberapa artikel media sebelum ini. Selain itu, beliau berkata dakwaan pasukan pembelaan bahawa maklumat tersebut disembunyikan adalah tidak benar kerana terdapat dokumen yang dalam rekod pembelaan sendiri bahawa 1MDB telah melantik Najib dan Bina Fikir Sendirian Berhad untuk mewujudkan syarikat strategik bukan SRC International semata-mata. Hujannya lagi, memang terbukti bahawa Maybank ada memberi hikmat nasihat kepada SRC International tetapi itu tidak membawa maksud Muhammad Nazlan sendiri memberi pandangan atau nasihat peribadi berhubung penubuhan syarikat itu. Kesemua bukti baru itu, kata Sintam Barung lagi tidak lebih daripada cubaan pasukan pembelaan untuk memancing lebih banyak keterangan serta melengah-lengahkan perbicaraan. Permohonan Hisham untuk lebih masa diberikan kepada pasukan pembelaan sebelum memberi hujah balas mendapat kebenaran Tengku Maimun dan mahkamah ditangguhkan sehingga 9.30 pagi selasa. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. UMNO selalu tuduh PKR dan Pakatan Harapan menjejaskan kedaulatan negara dengan menjual harta negara. Betul tak? Terbaru, saya dedahkan projek kapal perang negara tergendala selama 10 tahun. 6 bilion telah dibayar tapi satu kapal belum lagi siap. Semakan saya berdasarkan sumber-sumber rasmi menunjukkan sekurang-kurangnya 890 juta ringgit telah diselewengkan. Siapa Perdana Menteri semasa semua ini berlaku? Najib. Siapa Menteri Pertahanan yang beri surat lantikan dalam tahun 2011? Zahid. Siapa Menteri Pertahanan semasa kontrak rundingan terus tahun 2014? Hishamuddin. Semua pimpinan utama UMNO. Hidup UMNO, hidup Melayu, kata mereka. Wang kena sapu, Kapal masih ditunggu, Melayu kena tipu. Amno selalu tuduh PKR dan Pakatan Harapan menjejaskan kedaulatan negara dengan menjual harta negara. Betul ke? Terbaru, saya dedahkan projek kapal perang negara tergendala selama 10 tahun. 6 bilion telah dibayar tapi satu kapal belum lagi siap. Semakan saya berdasarkan sumber-sumber rasmi menunjukkan sekurang-kurangnya 890 juta ringgit telah diselewengkan. Siapa Perdana Menteri semasa semua ini berlaku? Najib. Siapa Menteri Pertahanan yang beri surat lantikan dalam tahun 2011? Zahid. Siapa Menteri Pertahanan semasa kontrak rundingan terus tahun 2014? Hishamuddin. Semua pimpinan utama UMNO Hidup amno, hidup layu, kata mereka. Wang kena sapu, kapal masih ditunggu, Melayu kena tipu.